Tapi yang saya minta, saudara, untuk bagi keadilan. Itu saya minta. Jangan percaya pada saya, jangan percaya saya tak terima. Tetapi buka keadilan. Dengar betul-betul. Bukan kepada Anwar sahaja, tetapi juga kepada Saiful. Dalam kes mahkamah yang akan berlangsung ini, jangan dengar satu pihak. Kita kononnya parti Islam, kononnya parti keadilan. Nama parti, parti keadilan. Aku juga yang buat nama tu dulu. Tapi bila bab keadilan, bila sampai ketua dia, semua betul. Bila sampai orang lain, semua tak betul. Ini adil lah apa orang-orang. Apakah kerana Anwar Ibrahim ni, oh kononnya akan jadi Perdana Menteri. Kerana dia Ketua Membangkang. Kerana dia Datuk Seri. Kerana dia ada pangkat, dia betul semua. Kerana Saiful ni, dia orang biasa. Dia budak tak ada pangkat. Dia rakyat biasa. Apa yang dicakap tak betul. Inikah prinsip keadilan Islam? Saya nak tanya. Inikah prinsip keadilan Islam? Bukan itu prinsip keadilan Islam. Prinsip keadilan Islam, kita dengar betul-betul. Saya tak suruh saudara percaya kat saya malam ni. Saya minta saudara malam balik solat tahajud, doa minta Allah tunjuk kebenaran. Daripada kenyataan Anwar, daripada kenyataan Saiful. Tunjuk kebenaran. Dan kita sebagai orang Islam, buat keputusan. Buat keputusan berasaskan kepada keadilan. Bukan berasaskan kepada siapa. Siapapun yang buat jenayah tersebut, dia mesti dihukum. Siapapun yang buat fitnah tersebut, mesti dihukum. Ini prinsipnya. Jadi yang saya tak setuju, nama ulama, nama parti Islam, nama parti keadilan, belum pun buat kenyataan, belum apa-apa pun, terus buat hukuman. Ini konspirasi, ini fitnah, ini cubaan untuk menjadikan Anwar mangsa. Belum apa-apa. Ini bukan keadilan. Ini bukan keadilan Islam. Saudara boleh jerit sekuat hati saudara, tapi sampai mahsyar, sampai hari akhirat, masa tu saudara jerit lah kuat-kuat. Jawab dengan Allah SWT. Sebab saya nak bagi tahu, ini bukan benda main-main. Saya nak cakap pun saya cukup hati-hati, bab lain saya boleh main-main. Bab ini jangan main-main saudara. Tapi kalau tanya saya, buat saya, untuk saya, sudah cukup. Allah SWT beri saya kelebihan. Allah takdirkan satu hari itu saya diperlihatkan dengan kebenaran. Untuk saya cukup yakin. Dan saya nak sebut di Petaling Jaya Selatan ini, di tempat di bumi bertuah bermula perjuangan saya. Demi Allah, saya buat keputusan tinggalkan Anwar kerana saya tidak boleh kompromi sama sekali sebagai orang Islam. Saya faham, ini bukan benda main-main.